bin Syari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan di Pertua, soalan saya nombor 4. Ya, sila Mak Menteri. Terima kasih Tuan di Pertua. Untuk makluman, Lembaga Penapis Filem Kementerian Dalam Negeri adalah bertanggungjawab bagi melaksanakan penapisan semua jenis filem yang akan disiarkan, dipamerkan, disebarkan, ditayangkan, diedarkan dan dipancarkan di Malaysia selaras dengan peruntukan undang-undang di bawah Akta Penapisan Filem tahun 2002 kurungan Akta 620. Lembaga Penapis Filem melaksanakan tugas penapisan filem dengan berpandukan kepada garis panduan penapisan filem Kementerian Dalam Negeri yang menggariskan empat aspek utama yang perlu diberi perhatian, iaitu pertama, keselamatan dan ketenteraman awam; kedua, keagamaan; ketiga, sosio budaya; keempat, ketertiban dan ketatasusilaan. Mana-mana filem yang kandungannya secara keseluruhan bertentangan dengan mana-mana aspek dalam garis panduan penapisan filem tersebut tidak akan diluluskan untuk disiarkan, dipamerkan, disebarkan, ditayangkan, diedarkan atau dipancarkan di Malaysia. Dalam melaksanakan tugas penapisan ini juga, Lembaga Penapis Filem mengambil kira hakikat bahawa masyarakat Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum, bangsa dan agama. Oleh yang demikian, penapisan sebuah filem adalah mengambil kira keperluan masyarakat majmuk. Bagi filem yang berunsurkan agama Islam, penekanan adalah diberikan terhadap kandungannya supaya tidak bercanggah dengan pegangan penganut agama Islam di Malaysia. Untuk maksud itu, Lembaga Penapis Filem telah menggunakan pakai garis panduan penapisan kandungan bahan-bahan penyiaran berunsur Islam yang dikeluarkan oleh Jabatan Kemajuan Islam JAKIM sebagai rujukan. Ini buku dia. YB boleh dapat di JAKIM, ya. Ada banyaklah dia punya peraturan dia, saya takkan sebut di sinilah. Saya juga ingin sebut di sini bahawa kita telah membuat kajian, ya, cara penapisan filem yang dibuat di negara-negara jiran. Sebagai contoh, di Singapura, Media Development Authority of Singapore mengambil peranan dalam menapis filem, dan tujuan mereka atau cara mereka melaksanakan penapisan filem adalah menggunakan piawaian klasifikasi kandungan untuk membantu pengguna membuat pilihan media. Maknanya dia berikan pilihan kepada penonton untuk memilih kandungan media yang mereka nak tonton. Sebab itu dia bagi rating untuk 13 tahun, untuk umum dan juga untuk yang terhad. Di Indonesia, Lembaga Sensor Filem menjalankan tanggungjawab menapis filem, dan penapisan filem di Indonesia adalah untuk bertujuan mengembangkan perfilman negara tersebut. Dan antara aspek utama tapisan yang digunakan di Indonesia adalah yang berkenaan dengan kekerasan, pornografi, suku, kaum, agama, hukum, harkat dan martabat manusia dan juga usia penonton filem. Mereka juga menggunakan klasifikasi filem untuk tujuan penapisan. Terima kasih. Muhammad Bacho. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang panjang lebar. Saya merasakan FINAS ini sebagai lembaga penapisan filem bukan setakat perlu untuk menapis filem-filem yang akan ditayangkan dalam negara kita. Walaupun itu dipertikaikan juga dari segi enforcement-nya. Perlu juga FINAS sebagai badan yang berautoriti untuk mengeluarkan pandangan ataupun statement terhadap filem-filem dan pembikinan yang kontroversi. Sebagai contoh, saya mengambil filem yang bertajuk Muhammad yang dihasilkan pada hujung tahun lepas oleh pengarah filem Majid Majidi yang menelan belanja 164 juta yang dengan kerjasama kerajaan Iran. Ini mendapat bantahan daripada seluruh umat Islam daripada seluruh dunia kerana bertentangan dengan prinsip agama yang Nabi SAW menyebut, man kadzaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa menyandarkan satu fakta dan kepalsuan kepada batang tubuhku, maka Allah tempah baginya satu tempat dalam neraka. Jadi walaupun tak ditayangkan di Malaysia, tetapi pengguna dan rakyat dalam negara kita boleh download daripada internet. Dan ini juga perlu pada garis panduan daripada pihak JAKIM bagi mendidik masyarakat mana filem yang sepatutnya ditonton dan mana filem yang bertentangan dengan prinsip agama perlu dijauhi. Begitu juga jawapan daripada Timbalan Menteri tadi menyatakan bahawa syarat-syarat yang telah pun
diletakkan dengan begitu ketat untuk tayangan filem di Malaysia. Tapi kalau kita merujuk kepada dan kita melihat filem-filem dan drama yang ditayangkan dalam channel-channel TV kita termasuk channel Astro, ada unsur tahayul yang sangat-sangat melampau yang dibikin dalam negara kita dan juga pembikin tersebut daripada negara jiran yang ditayangkan oleh Astro. Jadi saya rasakan ia perlu pihak KDN memperhalusi perkara ini dan melihat secara lebih komprehensif dan holistik terhadap penyebaran filem-filem yang bertentangan dengan prinsip agama ini. Begitu juga soalan saya ialah apakah pihak FINAS apa indikator yang digunakan dalam mengukur keberjayaan dan gagalnya sesebuah filem itu? Adakah alasannya sekadar pecah panggung baru berjaya ataupun di sana ada visi dan juga mesej yang murninya ingin disampaikan kepada rakyat Malaysia melalui pembikinan filem-filem ini? Kerana kita perlu ingat pembikinan filem ini jugalah yang menjadi medium untuk sebaran dakwah dan juga perkara yang tidak sepatutnya bertentangan dengan agama. Sekian. Itu lu pun saya tegur ya. Terima kasih Pak Cuk. Saya rasa ada kekeliruan yang timbul di sini. Kementerian Dalam Negeri hanya bertanggungjawab kepada lembaga penapisan filem. Itu di bawah kuasa Kementerian Dalam Negeri. FINAS, soalan yang Babi utarakan kepada saya tadi itu tak berkenaan dengan kementerian saya. Itu berkenaan dengan Kementerian Komunikasi. Ya, saya nak terangkan di sini. LPF, lembaga penapisan filem, kita tapis kandungan filem. FINAS terlibat dalam aktiviti mengembangkan industri perfilman. Ya, jadi itu saya rasa Babi kena jelas hari ini. JAKIM pula kerja dia untuk memberi nasihat kepada FINAS dan juga kepada LPF tentang perkara-perkara yang boleh memesongkan akidah dan sebagainya dalam kandungan filem yang berkenaan. Ya, jadi saya pun nak tambah sikit lagi. Ya. Ada beza di antara filem yang ditayangkan di panggung wayang dan juga di TV. Ya. TV maknanya TV 1, TV 2, TV terrestrial. Ada beza dengan filem yang ditayangkan secara subscription iaitu seperti Astro dan sebagainya. Dan ada juga filem yang dimuat turun dalam internet yang menyukarkan kementerian untuk nak membuat penapisan filem. Jadi perkara ini isunya berkenaan dengan KDN hanyalah berkenaan dengan kandungan yang ditapis oleh LPF untuk kegunaan di stesen TV terrestrial, ya, dan juga di Astro, tapi itu pun ada kelonggarannya dan kita tidak bertanggungjawab pada apa-apa kandungan filem yang dimuat turun ataupun disiarkan secara dalam internet daripada punca antarabangsa. Terima kasih. Muhammad Bagansarai.